Baby shadow to me. Yeah.
Umar baru. Ya enak kesan. Nampak play gila. Play gila. Baby shark tu ni. Baby shark tu. Dan ini. Okay, dia lah ni piano leh. Leh, dia piano leh. Oh, my baby, child, okay, my love. Ke le ke deh kwa kwa le deh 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 ke deh nampak dia le piano apa pun mesti untuk dia piano nampak dia le kerja piano apa pun oh lepas le mah apa mana lepas ni oh mah le mah drum. Skuna le, mana dia lebah, dia lebah, mana dia lebah, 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 le, like that.
mata. Tawa, cubi aku baku na. Oh, oh, nene cubi aku baku na. Balik no, yalah mal mal, kalau teh di bebo. Papa e dodo, pomusi, pomusi, papa e dodo, popoa, popoa, papa e dodo. Mat de le problème en ceci. Mat de le mi piano hole, il piano le yo pumu. Bali bali bali, ya bali na, bali, di bali na, malay bah dolay bah, dah, oh good job, yeah, ma, siapa le bapa pun mungkin dah, yeah good job dah, lah macam, ma, tu, ma, do, tak urgent ni. Tadi pun sudah, dah. Nampak tak pot tak wawar kalau. Nah, dah pun dah. Leh mana ni, leh. Dah duduk headi dah ni. Dah duduk dia. Okay, Takara Dali. Can you walk more? Yeah, really? Look. Right here.